perjalanan majlis berjalan dengan lancar. Saya ucapkan rabaslah kepada tim Sembilan sebab boleh organise majlis dengan begitu teratur lah orang kata. Komen para tetamu tentang makanan, rata-rata menyatakan mereka berpuas hati lah dengan makanan yang disediakan. Saya sangat-sangat sarankan anda untuk mengambilnya sebab package ni melingkupi semua aspek. Kira macam daripada makanan, ada pakaian, ada fotografer, ada compound sekali. A to Z tu dia dah cover. So package tu lengkap orang kata. So sangat-sangat berpuas hati dengan Bismillah lah. Saya ucapkan ribuan terima kasih kepada pihak Bismillah kerana banyak menolong saya dan keluarga dalam menguruskan perkahwinan ini. And all the best untuk Bismillah.